Hello, this and his name is Razor, and today, my friend, we gonna play a game called Dead by Daylight. Ya, hari ni kita solo, kita nak main online. Jadi tanpa buang masa, mari kita teruskan permainan kita fight survive dengan orang. Kita kena apa? Survive with apa ni? Kita tak survive with friend ke? Kill your friend, survive with friend lah kan? Okay. Geng, aduh. Bunyi pelik pula kat bawah ni. Aku macam aku picit tadi, ingat ada apa ni. Okey, tanpa buang masa, kita teruskan perjalanan. Apa-apa pun kita ni lah, kita fokus lah apa-apa yang kita patut buat kan. Aku rasa aku tak dapat lari. Aku tak sempat lari. Aku rasa ni last video aku. Jadi kalau apa suka video ni dapat like, dan ni video last aku. Kalau apa jumpa video ni, apa serah kat polis?